Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, hari ni Teacher D nak tunjukkan macam mana tuan-puan boleh gunakan kad flip aulad ini sebagai bahan bantu mengajar untuk ajar anak membaca di rumah. Okey, yang pertama, tuan-puan kena tentukan kaedah apa yang tuan-puan nak gunakan untuk mengajar anak membaca. Di Malaysia ni ada 3 jenis kaedah yang popular untuk ajar membaca. Yang pertama, kaedah mengeja. Yang kedua, kaedah suku kata. Dan yang ketiga, kaedah fonik. Okey, sebagai contohnya, untuk mengajar menggunakan kaedah mengeja, okey, untuk ini kita sebut B. Kita kenalkan nama huruf. Itu untuk kaedah mengeja. Jika tuan-puan menggunakan kaedah suku kata, tak perlu mengeja, terus kenalkan suku kata ini sebagai ba. Jika tuan-puan menggunakan fonik, kenalkan satu-satu bunyi huruf, iaitu ini sebagai b. Baik, untuk contoh dalam video ini, Teacher D akan tunjukkan kaedah fonik. Baik, ini bunyinya b. C, D, F, G, H, J, K, L, M, N, P, R, V, W, Y, Z. Ini adalah semua huruf konsonan. Baik, sekarang kita akan masuk kepada huruf vokal. A, I, U, O, E. Okey, dan ini adalah digraf.